أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله سلام تحيات أهل الجنة ألا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتحقق المقاصد والغايات. نحمده سبحانه وتعالى رب السماوات والأرض ورب رب جميع الكائنات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل المخلوقات وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب أتمم بالخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Terima kasih yang berusaha Ustaz Amirul Hafiz dan seluruh warga pengimarah Masjid Al-Khasyi'in di Septaling dan seluruh warga ahli qaryah masjid yang bernaung di bawah qaryah Masjid Al-Khasyi'in, seluruh kaum muslimin yang menjadi al-musyahidin atau penonton di ruang kuliah online pada malam yang penuh barakah ini, dan seluruh para musyahidin yang lain yang bakal menonton pada edisi rakaman ataupun ulang tayang ruang Facebook Masjid Al-Khasyi'in ini nanti. Alhamdulillah, puji dan syukur kita persembahkan pada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kita kesempatan untuk berada di ruang-ruang kebaikan walaupun dalam suasana yang agak berbeza dan agak tersekat, ya, terhad, ya, ruang yang agak terhad, namun kita masih berada di ruang rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ruang yang menjanjikan turunnya tanazzalul malaikah, ya, khaffat umur wa khasyiathumur rahmah, dinaungi dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan para malaikat memayungi kita dengan doa. Dan ya, begitulah datangnya malaikat dalam majlis ilmu untuk mendoakan dua perkara yang besar dalam hidup kita, iaitu keampunan dan keberkatan dalam kehidupan kita, dan itulah yang menjadi sumber kebaikan dalam kehidupan kita. Andai kiranya Allah Subhanahu wa taala masih sudi mengurniakan ampunan pada kita, maka ringanlah jiwa kita untuk mengerjakan amal kebaikan. Begitu juga bila mana ada cetusan kebaikan, keberkatan dalam hidup kita, maka kebaikan yang sedikit itu akan mencebis atau mencambahkan, ya, keberkatan kebaikan-kebaikan yang lain. Begitulah rupanya, ya, di sini ruangnya, di sini ruang mulanya. Ruang jilsah ilmiah ini menjanjikan keberkatan dalam kehidupan setiap orang beriman. Selawat dan salam penuh kasih dan cinta kita utuskan buat junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Nabi yang tidak boleh kita nafikan, ya, keberkatannya, ya, yang mengalir dalam setiap tubuh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dengan amal sedikit kita diganjari banyak, ya, dengan berbuat sedikit kita dibantu banyak. Mana tidaknya, ya, dengan selawat sendiri dipulangkan doa dari Allah dengan 10 kali doa kesejahteraan buat kita. Umat Muhammad dengan umur yang sedikit dilipat gandakan pahala amalannya dengan Ramadan yang baru kita lalui, ya, dengan puasa yang sangat hebat ganjarannya, dengan Al-Quran yang satu huruf 10, ya, gandaan pahala. Subhanallah, ya, semua ini adalah keistimewaan. Dengan solat berjemaah, alhamdulillah, yang telah semula, ya, dengan sekali solat digandakan 27 gandaan. Ini semua kurniaan,
ya, keistimewaan yang Allah berikan di atas barakah seorang manusia hebat, kekasih Allah yang namanya Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah, malam ini saya diundang untuk berada di ruang ini untuk membicarakan satu tajuk, mengapa terungkai setelah bertahun. Apa tajuk ni? Ya, apa benda tajuk ni? Ya, macam lagu SM Salim lah kan. Inikah dia lakonan hidup di pentas dunia, insan berpura tipu dan daya, pencapai maksud budi dan harta, merangkum noda. Betul ke hidup kita ni? Ya, kenapa terungkai, terlerai selepas bertahun? Ini sebenarnya, ya, bukan sengaja saya pilih tajuk yang sebegini, tapi ia merupakan satu ungkapan daripada mulut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan, ya, oleh Ibnu Majah dan Imam At-Tirmizi dalam sunan-sunan mereka, ya, bahawa Abdullah bin Sarjas radhiyallahu anhu bercerita bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal huri ba'dal kur. Ya, Allahumma inni, ya Allah, ya, aku mohon berlindung dengan Engkau, ya, minal hur, daripada kembali terungkai, ba'dal kur, selepas tergurung, tersemat erat elok. Apa benda kalimah ni, dua ni jarang kita dengar, tapi dia merupakan doa yang diulang dalam beberapa siri doa dan dapatan hadis. Ya, betapa Nabi pernah bercerita tentang realiti, ya, kita buat satu benda dah kemas, kita rungkai, dan benda itu tak cantik, merugikan kita. Satu kekesalan yang datang pada diri baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni a'udzubika minal hur ba'dal kur. Aku mohon berlindung dengan Engkau, ya Allah, daripada haur. Ya, haur ni maksudnya satu benda yang dah terdekat kita rungkai. Ba'dal kur, selepas ni kita lilit. Dia kalau imbalan yang paling senang, orang pakai serban, dah ikat elok dia buka. Sebab itu Ibnu Al-Athir pernah berkata, bila mana menghuraikan hadis ini, dia kata, Allahumma inni a'udzubika minal huri ba'dal kur, ay na'udzu billahi minan nuqsan ba'da ziyadah. Aku mohon berlindung dari Allah daripada kekurangan, kehilangan, ya, terlepas setelah mana mendapat, setelah mana bertambah. Kurang selepas tambah, ya, hilang selepas dapat. Itu maksud al-hur ba'dal kur. Ya, wa qila min fasadi umurina ila salahiha ba'da salahiha. Kembali kepada fasad, kepada satu benda yang tak elok selama mana kita garap benda yang elok. Ya, dan dikatakan al-hur, al-kur ini, ya, adalah laful amamah atau ilmamah, ya, lipatan gulungan serban. Siapa biasa pakai serban? Saya pun boleh pakai serban tapi tak pakai ini, ya. Dan al-kur itu adalah serban yang telah diikat kemas, wal hur, ya, naqdhiha, iaitu rungkaian kepada serban itu adalah hur. Sebab tu Nabi kata mohon berlindung daripada al-hur, ya, daripada, ya, terlerai, terungkai setelah mana, ya, terikat kuat. Saya rungkailah tajuk tu bagi cantik sikit. Kenapa terungkai selepas bertaut? Kita sebenarnya pernah bertaut erat dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila? Sebulan yang lalu. Yalah, hari ni pun dah masuk 27 Syawal. Sebulan sudah Ramadan meninggalkan kita. Ya, Ramadan telah meninggalkan kita. Memang dah tinggalkan kita pun. Syawal menjelang menandakan hari raya. Tapi masalahnya iman kita kat mana? Ini kerisauan yang ada pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sebenarnya itu juga menisbah baginda kepada kita. Bukan risau baginda pada baginda. Kita tahu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam konsisten, istiqamah. Ya, cerita ini juga cerita hilang istiqamah dalam ketaatan, dalam kebaikan, dalam ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Nabi mohon berlindung kita daripada merungkai apa yang telah bertaut erat. Ya.
Dalam Al-Quran kalimah haur ni, saya suka membahaskan satu perkataan tu dalam bentuk bahasa dulu supaya kita ingat. Supaya kita dapat sesuatu. Kuliah kena mesti ilmiah. Kalau saya buat kuliah, saya mesti pastikan ada sesuatu bentuk ilmiah yang boleh kita pegang, dapat manfaat. Ya, kalau asalkan nak nyanyi je, kita boleh nyanyi. Ustaz Yahya pun ada ni. Kan? Boleh kita nyanyi kat konti, ya, KLFM nanti. Sama-sama kita nyanyi betul-betul. Tapi ni kuliah, kita cerita kuliah. Al-Hur ni perasan tak Allah sebut dalam surah Al-Insyiqaq, Allah sebut innahu dhanna an lan yahur. Kalimah yahur. Innahu dhanna an lan yahur. Ni cerita Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang gagal bila bangkit di akhirat. Sebab apa? Ketika dunia mereka menyangka, ya, sesungguhnya mereka sangat kuat bersangka an la yahur, bahawa mereka sekali-kali tak akan kembali semula ke akhirat menghadap Allah Subhanahu. Yahur tu maksudnya kembali. Ya. Ar-ruju' maksudnya. Ya, kita cerita tadilah, dah elok-elok dia kembali rungkai. Jadi ada rujukannya dalam Al-Quran, lafaz hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Ya, Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal qur. Ya, sebenarnya memang ada. Maksudnya kembali terungkai, tercabut. Ya, gambaran bahawa manusia juga pernah menyangka bahawa dia tak akan kembali menghadap Allah Subhanahu wa taala disebut dalam Al-Insyiqaq ayat 14. Subhanallah. Ya, jadi semua kita pasti kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenapa? Ya, kita hanya berada seolah-olah macam Tuhan kita menghadap kita bulan Ramadan je. Lepas habis Ramadan, subhanallah, ya, tak ada lagi dah apa-apa yang biasa kita buat. Ada orang dah sebulan tak baca Al-Quran. Ya, tadi alhamdulillah dapat iktikaf kan, masuk balik ke masjid, dapatlah pegang Al-Quran, menunggu waktu. Ya, begitulah hikmahnya. Suasana dan ruang kebaikan ni sangat perlu kita kekalkan. Kita usahakan. Ya, dan kita akan bercerita nanti. Saya perlu cepat. Ya, saya akan rushing sikit sebab masa kita tak panjang untuk berceloteh panjang bercerita begini. Imam At-Tirmidzi berkata, ya, bila Nabi SAW begitu maksudnya innama huwa rujuk minal iman ilal kufur. Ya, yang Nabi risaukan itu adalah kembali, ya, terungkai iman setelah mana, ya, kita betul-betul gerap iman kita kepada kekufuran. Au minat ta'i ilal ma'siyah, daripada taat dah elok terikat kuat kepada maksiat. Ya, innama ya'ni ar-ruju' min syai' ila, ya, syai'in asyarr ataupun asyarr. Ini kembali daripada benda baik kepada benda yang tak baik. Itu kerisauan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ialah pakai serban dah kemah-kemah cantik tu kan. Kita rungkai semula. Dan sebenarnya, ya, dalam Al-Quran juga Allah pernah sebut cerita yang sebegini rupa ketika Allah bercerita menjadikan satu kiasan, bidalan, ya, dalam menceritakan realiti juga, ya, betapa kita ini perlu kekal konsisten dalam ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah An-Nahl ayat 92, mari kita tengok, wala takunu kallati naqadat azlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhiduna imanakum dakhlan bainakum an takuna ammatan hiya arba min ummatin innama yablukumullahu bihi. Ya. Janganlah kamu menjadi, ya, seperti wanita yang melerai semula simpulannya yang telah kuat ikatannya, dengan kamu menjadikan sumpahan-sumpahan kamu itu sebagai alasan, ya, untuk kamu mempermudah meninggalkan ketaatan dan kembali kepada kekufuran. Jadi ini semua, ya, cerita sebenarnya bagaimana ada seseorang tua perempuan di Mekah dahulu yang kerjanya, ya, memintal bulu-bulu untuk dijadikan tali yang kuat. Tetapi, kerjanya sepanjang hari, tapi bila di hujung petang menjelang malam dia rungkai balik semula. Kalau kita kata ni orang tak betul lah tu. Ya, tapi sengaja Allah sebut cerita ni betapa nak menyedarkan kita apa yang kita lakukan inilah perumpamaannya. Satu kerugian, satu sikap yang tak betul, satu cara yang tak betul dalam kehidupan. Ingat senang ke nak jadi orang beriman? Ingat senang ke nak memperagakan diri ni dalam suasana ketaatan yang berpanjangan? Ingat senang ke nak baca Al-Quran satu hari satu muka? Tapi bulan Ramadan satu juzuk. Okeylah, tak dapat satu juzuk, jangan tinggal semua. Kalau boleh kekalkan satu muka, subhanallah, hebatnya kita.
Itulah maksudnya yang dirisaukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Ramadan datang ya sebagai madrasah sebenarnya. Bila dah masuk sekolah, keluar sekolah, sepertinya ya sewajarnya ada benda-benda yang masih kekal, yang pasti kita pertahankan, yang masih menjadi amalan kita dalam kehidupan. Jadi sebab itulah ya, inilah yang dirisaukan, dan sebab itulah tajuk yang saya pilih untuk kita membicarakan tentang realiti semasa kita di sini. Ya, dalam menjalani hidup di bulan Ramadan, kita begitu berdisiplin sebenarnya dengan ibadah, dengan kebaikan, dengan suasana hati yang tenang, dengan kehidupan yang ya berfikir tentang apa juga amalan yang sepatut kita jaga. Tapi bila mana dah tamat Ramadan, ya kita seolah-olah macam hilang paduan, dan kita kejar dan kita macam melepaskan diri daripada satu ikatan. Lalu kita ingin bebas sebebasnya dan melakukan apa-apa sekendak mantu kita dan meninggalkan apa saja yang telah kita biasa lakukan di bulan Ramadan. Mari kita tengok, kita tinjau apakah sebabnya berlaku realiti ini. Ya, setelah mana kita berada dalam suasana kebaikan, banyak melakukan amalan, ya, mudah melakukan ketaatan, ya, tapi setelah itu kita hilang pedoman. Dan kita kembali kepada suasana kehidupan yang agak kurang cantik ya berbanding sebelum ini. Pertama sekali adalah ya rasa tanggungjawab kita pada diri kita. Manusia ni sebenarnya dia tak boleh terlalu leka dan lupa. Ya, sebab tu kita kena ada tazkirah. Ini tanggungjawab ya institusi ya agama macam masjid, surau lah. Ya, jabatan agama, ya, konti-konti ya, radio yang memperagakan dakwah dan sebagainya. Maka kena selalu mengingatkan perkara-perkara yang baik. Sebab manusia memang begitu. Dan dia berpunca daripada lemah iman. Ya, bila mana Allah sendiri sebut ya, dalam surah Saf ayat 5 Allah kata falamma zaghu azaghallahu qulubahum. Ketika mana mereka mula melencong ya, tergelincir, menyeleweng, Allah akan selewengkan hati mereka. Artinya kita dulu, kita yang tak jaga hati kita ya, dan Allah cerita ni ya, cerita hati. Artinya kita dah mula tak kisah merancang untuk buat baik, menyusun masa untuk beribadah, ya, memperuntukkan sikit ruang untuk ketaatan, ya, maka dia akan hilang. Jadi dia sebenarnya adalah tanggungjawab dan ya realiti iman kita dalam kehidupan ni. Sebab tu kena bantu-membantu. Sebab tu orang beriman watawasau bil haqq. Pesan-pesan ni, pesan-pesan ni dengan benda betul, ni cerita betul, cerita akhirat, cerita realiti kita. Watawasau bis sabr. Dan pesan-pesan juga sabar hidup kat dunia, kena sabar, kena terus taat, kena konsisten beramal ibadat. Ya. Dan di hujung tu Allah beritahu ya realiti kita apa? Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Dan Allah tak akan beri hidayah kepada orang-orang yang fasik. Fasik ni apa? Sedap cakap fasik kan. Tapi tahu tak apa maksud fasik ni? Engkau fasik, aku tak. Boleh cakap gitu? Tak boleh kita cakap macam tu. Kalau kita tahu apa maksud fasik, ya, barulah kita boleh menisbahkan sesiapa dengan kefasikan. Dan paling baik suluh diri kita ni. Fasik ni artinya rosak dalam bahasa kita. Melayu artinya fasak. Fasaqah artinya ya fasad, rosak. Ya. Fasik ini ya, kalau dirujuk pada kata dasarnya, dia merujuk kepada realiti buah tamar ya. Kalau kita tengok dalam kamus Arab, dia cerita tentang realiti buah tamar ni kan, dia mula-mula asalnya dia masak dan dia fresh tu cantik. Dan sebelum dia jadi kering, jadi tamar yang kering tu, dia ada satu proses dia menyusut isi dia tu daripada kulit. Ya, kemudian dia akan merapat semula kulit tu daripada isi yang ya dah menyusut tu. Nampak tak? Kurma kan, kalau siapa makan kurma yang fresh kan cantik, makan rangup. Ya. Dan kemudian bila mana dah kering tu, dia macam lepeh, kemek gitu kan. Bila mana isi menyusut dan kulit masih di atas, dia melekang tu. Kita sebut lekang lah, kulit daripada isi, itulah dia fasik dalam bahasa Arab. Artinya, kalau dinisbahkan pada istilah agama, fasik ni artinya orang yang mula lekang daripada syariat, daripada dalam taat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan puncanya juga ya, bila mana kita dah lekang daripada zikrullah, ya, kita dah lekang daripada amal saleh, ya, mula lekang daripada amal-amal sunat yang biasa banyak kita lakukan, maka agama kita ya, cuma fasiknya ada standard lah. Fasik lebih umum daripada ya kufur, daripada zalim. Dia umum ya, setiap orang yang kafir itu fasik kan.
Orang beriman pun ada yang fasik. Jadi rosak sebenarnya. Jadi kita pastikan jangan sampai kita rosak. Bila mana ada kerosakan, kita kena kembali pada Allah cepat. Kalau tidak, ya, ini yang Nabi risaukan. Jauhkanlah ya Allah daripada terungkai selama mana aku bertaut kuat dengan ikatan iman padamu ya Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, ya, lemah kesungguhan. Kesungguhan kita dalam beramal je lah, kita pun tahu. Maka dalam sepanjang kehidupan kita kat dunia ni, sebenarnya kesungguhan tu kena konsisten. Dan sebab tu memang dibantu ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Ya, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul bin. Memang sia-sia kena cakap benda baik, kena bercerita dengan, kena merancang benda baik, kena nyusun baik. Sampai bila? Sampai mati. Dan mati itu barulah rehat, ruang rehat kita. Ya, sebab tu Allah tanya kita, am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum mathalul ladzina khalau min qablikum massathumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu. Ya, adakah kamu sangka kamu akan senang-senang je nak masuk syurga? Ya, sedangkan ya, belum datang pun pada kamu hujan-hujan. Sebenarnya yang tertimpa pada umat-umat yang terdahulu, mereka ditimpa dengan kepayahan, kesusahan, digoncang hati mereka hatta yaqular rasulu walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah, sehingga Rasul sendiri merintih bertanya, dan orang beriman yang bersama Allah, kerana beratnya ujian tu, dia tanya bila lah Allah nak tolong, bila bantuan Allah. Ala inna nasrallah, ya, inna nasrallahi qarib. Ya, dan bantuan Allah tu dekat sangat. Dekat nisbahnya sebab berbanding akhirat. Sebab akhirat kita tahu kan, satu hari akhirat, ya, bercerita tentang satu akhirat, perjalanannya sama dengan ya ka alfasanati mimma ta'udun, 1000 tahun di dunia. Jadi panjang. Ya, jadi sebab tu kita kena terus merangsang kesungguhan, merancang ya kebaikan dalam kehidupan kita agar kita tak bermudah-mudah, bersantai-santai. Yang paling risau tengah syok-syok, tengah enjoy-enjoy, tak buat kebaikan, tak ingat nak konsisten dalam ketaatan, Allah Subhanahu Wa Taala tarik nyawa kita, santap jiwa kita. Subhanallah. Sebab tu hati kena bertawud. Apa pun yang kita buat boleh jadi ibadah. Cakap sembang pun boleh jadi ibadah, asal ingat pada Allah. Ya, maka kita akan pelihara lidah kita daripada cakap benda yang tak betul, ya, cerita benda-benda yang tak wajar, ya, cerita aib orang dan sebagainya. Begitu juga bekerja cari nafkah, ya, walau siapa pun kita, itu semua jadi ibadah sebab kita cari keperluan kehidupan, bukan merompak mencuri cari rezeki halal. Maka ruang-ruang dalam kehidupan kita pastikan menjadi ruang yang sedar bahawa kita hamba Allah, maka akan kekal dalam kebaikan insya-Allah. Yang ketiga, punca kita ni tak dapat ya konsisten dalam beramal adalah kerana apa? Kita dengan dosa ada masalah. Al-istihanah bidzunub wal ma'asi. Kita pandang enteng dengan dosa-dosa kita. Alah, ngumpat, bukan aku seorang ngumpat, udah orang lain lagi teruk. Alah, sikit je aku ambil, orang lain ambil lagi banyak. Dia jadi begitu tu masalah. Bila mana kita memandang enteng, ya, memandang remeh dengan dosa. Dosa ni sebenarnya kullu ibn Adam khata'. Siap anak Adam memang buat salah. Siapa anak cucu Adam kalau tak buat salah kena cek. Mungkin genetik dia bukan anak cucu Adam. Masalah kita bukan buat salah, masalah kita bila dah buat salah tu, ada step yang patut kita buat, kita tak buat. Apa dia taubat? Istighfar. Taubat menyesal patutnya, dan istighfar tu mohon ampun pada Allah. Itu dia. Adam buat betul. Rabbana zalamna anfusana, itu kerja Adam. Iblis pun buat salah, tapi iblis masalah dia sebab apa? Sebab dah buat salah, tak ngaku salah. Yang ni pun perangai ni. Bila dah buat dosa, pandang kecil. Alah, bukan aku seorang buat dosa. Bukan kita je yang buat. Ini bukan perangai Adam. Ini bukan step yang diajar oleh atuk kita. Atuk kita baik lah. Memang Rasulullah kata kullu ibn Adam khata'. Setiap anak Adam confirm banyak buat salah. Khata' ni banyak buat salah, bukan khatih buat salah je. Memang banyak. Tak percaya tengok daripada pagi sampai malam ni apa yang kita tak buat. Yang namanya dosa. Dosa. Tapi ya, susulilah dosa tu dengan realitinya apa dia sebagai hamba Allah, sebagai manusia biasa. Mohon ampun pada Allah, kembalikan hak manusia yang kita ambil. Kalau kita kata minta maaf pada dia, ya, dan berjanji setia agar tidak lagi mengulangi dosa, itu cerita kita. Sebab Nabi SAW pernah tegur orang yang pandang enteng, pandang remeh dengan dosa. Rasulullah kata, iyyakum wa muqiratiz dzunub. Jaga, jangan sampai kamu memperlekehkan dosa-dosa. Ya, qaumin nazalu fi batin wadin. Ya.
Wa inna muhqaratad dhunub mata yu'khadh biha sahibu tahliku. Ya, tuhliku. Ya, kata Nabi, bila mana dosa ni, ya, Allah dah mula nak kira, ya, maka Allah akan membinasakan kaum tu yang tinggal satu tempat. Seperti satu kaum yang tinggal di satu lembah, dan oleh kerana dia memperlekeh-lekehkan dosa, maka Allah tak. Artinya, tuan-tuan, memperlekehkan dosa, pandang enteng dengan dosa ni mengundang murka Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau orang dulu Allah datangkan petaka dan bencana, dan kita hari ni Allah tak datangkan bencana dalam bentuk fizikal tau. Ya, tapi bencana yang lebih besar dalam kehidupan kita adalah bila mana kita tak rasa dosa tu sebagai satu benda yang perlu diurus, dan kita selesa dengan dosa. Itu petaka paling besar. Sebab itu akan mengundang dosa yang lain dalam hidup kita, dan sehingga hati kita gelap hitam dan kita tak rasa pun rasa nak ngadu kat Tuhan, nak minta maaf, nak rasa bersalah, asyik orang lain je salah. Puncanya sebab tu memperlekehkan dosa. Hati-hati, ya. Dan puncanya, ya, bila mana kita jadi orang yang memandang kecil terhadap dosa, kita akan mudah kembali kepada dosa. Asyik terjebak dengan dosa sebab apa? Memang tak pernah gerun dengan dosa. Dosa tetap besar kalau Allah tak ampunkan, dan dosa akan jadi tak ada bila mana Allah sudi ampunkan. Ceritanya bukan besar atau kecil dosa kita, ya. Kecil atau besar, jiwa kita membesarkan atau mengecilkan dosa. Jadi sebab itu, tolong bantu diri kita untuk faham bahawa dosa mengundang murka Allah. Ya, Allah bukan minta apa-apa pun. Allah minta kita mengaku, bertaubat, beristighfar, mohon ampun pada dia. Senang kan? Senang je step dia. Bukan kena bayar. Kalau hak orang curi kena bayar lah bang. Ni dosa dengan Tuhan ni. Okay? Tapi kalau dia jadi cerita sampai kita mati kat akhirat, kena bakar. Ya, nak istighfar, taubat ke nak bakar? Nak kena bakar. Itu je cerita dia. Sebab tu kita kena ada bicara selalu macam ni, supaya kita dapat, ya, mengusut kehidupan kita dengan tepat, dengan wajar, ya, supaya kita dapat kekal dalam kebaikan. Okey, seterusnya, apa lagi yang menyebabkan kita ni terjebak dengan dosa adalah kerana ta'allaq bid dunya. Kita ni bertaut kuat sangat dengan dunia. Bila mana siapa yang terjebak dengan dunia, dia tak akan konsisten dalam taat ibadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kenapa terungkai setelah bertaut tu? Antara sebabnya adalah dunia. Yalah tuan-tuan, ya, kita ni bila mana telah bertaut dengan dunia, ya, kita akan memperlekehkan akhirat. Ya, sebab tu Nabi memilih untuk hidup sebagai miskin, sebab tahu fitnah dunia ni. Sebab tu Nabi walaupun boleh dia untuk jadi seorang Nabi yang kaya, tapi dia tahu perjalanan aku ni akan jadi suluhan umat dia. Ya, Nabi boleh saja memohonkan agar Jabal Uhud tu jadi emas dan selesa. Ya, tapi Nabi tak mahu cerita begitu. Jadi bukan satu kehebatan memiliki banyak harta, dan benda itu sebenarnya bebanan pada jiwa kita untuk jadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, pernah bercerita bahawa, ya, wallahi mal faqru akhsha alaikum, aku tak pernah risau pun kefakiran pada kamu ini, walakin akhsha alaikum in basata alaikumud dunya kama basata ala man kana qablakum. Ya, tapi aku risau bila mana dunia ni jadi mewah, mudah kepada kamu sebagaimana orang-orang terdahulu sebelum kamu. Fatanafasu kama tanafasu, ya, maka kamu semua akan berlumba-lumba mengejar dunia sebagaimana mereka dulu mengejar dunia. Watahlakukum kama ahlakathum. Ya, maka dunia itu akan menghancurkan kamu sebagaimana mereka dulu telah hancur, ya, dengan sebab dunia. Ngaku tak ngaku, kita kena terima hakikat ni. Inilah realiti kan. Kita hari ni tak sudah dengan dunia. Apa yang kita sibukkan hanya dunia saja. Kau dah dapat belum bantuan PPN? Sibuk cari akaun, cari. Okeylah, memang perlu makan, tapi kesibukan kita begitulah. Ya, dalam kesibukan kita dalam PKB dulu dan PKP, ya, PKPP sampai sekarang ni pun, kesibukan kita pada anak kita, kadang-kadang kerisauan kita pada semayang dia kurang, ya, pada amal sunat dia kurang, tapi kerisauan kita pada dunia dia. Kalau tak sekolah dah lama, ya, duit belanja tak ada, subhanallah. Ngaku tak ngaku, itulah kerisauan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan selagi mana umum kita, kerisauan dalam kita lebih pada dunia, maka kita akan mudah sangat terungkai setelah bertaut. Subhanallah. Jadi ini realiti yang terpaksa kita akui. Ya,
ada lagi 10 minit sebelum azan Isyak, ya, saya sambung sikit lagi lah. Jadi seterusnya yang kelima, punca lagi. Seorang itu ya mudah terungkai setelah bertaut adalah kerana kawan dia. Kita kena tengok siapa kawan rapat kita. Ada orang dia kata, saya kawan dengan dia, saya tak macam dia. Hamai pernah dengar tak ayat macam ni? Ayat boyo. Ya, ayat klise dia kata, Tuan nampak saya rapat dengan dia tapi saya tak macam dia. Boleh percaya tak ayat macam tu? Dan kita tak boleh percaya sebab bila Nabi SAW kata begini, ya, mana kita? Sadiqul masduq, orang yang benar cakapnya sebab ma yantiqu anil hawa. Dia tak pernah cakap daripada nafsu. In huwa illa wahyu yuhya. Melainkan wahyu yang Allah datangkan pada dia, turunkan untuk baginda. Apa kata Nabi? Al mar'u ala dini khalilih. Setiap orang tu, agama dia, kata Nabi, ya, dia hidup di atas agama atau cara lifestyle khalil dia. Khalil ni apa? Khal ni cuka, tuan-tuan. Khal. Cuka ni adalah realiti satu benda yang dah menyerap masuk. Ya. Satu peringkat arak yang diperam tu akhirnya masam dan akhirnya mati, ya, kemasamannya sampai tahap maksimum dia jadi cuka. Artinya serasi seragam habis semua. Dan bahasa Arab menggambarkan orang yang terlalu rapat akrab ni sebagai khalil. Nabi Ibrahim, ya, dia digelar Khalilullah sebab apa? Semua urusannya dengan Tuhan, tak pernah melawan. Semuanya innahu awwahun halim. Dia hanya merintih dengan Tuhannya dan sangat lembut hati dengan Tuhan. Itu Nabi Ibrahim, Khalil. Dan kita ni, sahabat baik kita, itulah diri kita. Ngaku tak tahulah, tapi ini Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Al mar'u ala dini khalilih. Ya, seorang itu di atas agama rakan rapat dia. Apa ni agama, tuan-tuan? Agama ni adalah cara hidup, lifestyle. Sembayang tak sembayang kita bergantung pada kawan rapat kita lah. Ya, makan, ya, halal tak halal, syubhat tak kita bergantung pada rapat yang kita hari-hari itulah. Apa kerja kita, apa sembang kita, apa bicara mulut kita, cerita kita, kawan rapat kita lah. Maka Nabi pesan, falyanzur ahadukum man yukhalil, maka perhatikanlah, awasilah, kata Nabi, setiap kamu ni dengan siapa dia bergaul rapat. Kena check. Itu puncanya. Jadi kalau dah, ya, kan EJK masjid dah keluar ni semua ni kan, maka siapa-siapa nama tak naik pun jadi EJK, masuklah masjid balik. Kita ni tak wajar lah, tuan-tuan, kekalkan perangai dunia kita teruk sangat. Yang tak jadi EJK tu tak datang masjid. Bukan macam tu. Ni rumah Allah untuk semua. Orang yang jadi EJK tu, dia hanya pengurus pentadbir. Allah beri pahala atas kesungguhan dia, ketelusan dia, kejayaan dia, dan kita bantu dia. Sampai bila kita nak bertuhankan diri kita? Tuhan kan kita kan Allah. Dah tak apa, tak jadi EJK, walaupun tak jadi pengurusi, tak dapat, dah cuba fight, gagal. Okey, pergi masjid macam biasa, senyum, salam macam biasa. Ini baru kehebatan. Sebab kita nak cari rakan-rakan yang memang duduk kat masjid tu. Kalau ada ruang-ruang solat berjemaah, maka di situlah tercetusnya kebaikan demi kebaikan dalam kehidupan kita. Okeylah, ya. Itulah dia di antara 5 punca kenapa terungkai setelah bertahun. Ya. Yang perlu kita pastikan. Okey. Jadi untuk selamat daripada kepayahan ini, ya, kehinaan ini, musibah ini, kita sebut begitulah. Ya, maka ada beberapa panduan yang kita boleh jayakan. Saya sebut secara ringkas sebab tinggal 5 minit. Pertama sekali, ya, untuk kita kekal dalam ketaatan, dalam kebaikan, agar kita terus bertaut dengan Tuhan dalam ketaatan, dalam ibadah pada Allah SWT. Pertama sekali kena banyak taubat. Kena banyak taubat, ya. Jadi lepas sembahyang memang kita taubat. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jadi syur tadi kan. Wa atubu ilaihi, itu aku bertaubat kepadanya. Cuma masalah kita sebut tanpa rasa, tanpa sedar, tu je. Kalau kita tundukkan mata dan kita pejamkan mata, wa atubu ilaihi, kita rasa, ya Allah, aku janji dah, aku taubat pada Engkau, aku tak buat lagi dah benda-benda gini, aku akan teruskan. InsyaAllah ada efek. Sebab manusia ni dia hidup dengan jiwa dia, dia bukan hidup dengan rangka dia ni. Badan kita ni dia ikut je apa yang dalam ni. Kalau dalam ni ada Tuhan, dia akan jadi hamba Tuhan. Tapi kalau dalam ni semua dunia, habis. Istighfar kena rasa, ya.
kena rasa. Dan perbanyakkan sebutan astaghfirullahalazim, ya, wa atubu ilaihi ini dalam kehidupan kita. InsyaAllah Allah bantu kita untuk ringankan jiwa kita untuk jadi hamba-Nya. Yang kedua, ya, kita kena duduk dalam suasana ilmu. Ya, ada panduan, ada pedoman macam malam ni lah. Ya, kita terpaksa buat kuliah online begini sebab hidup kita perlukan terus ilmu. Ya. Sebab kalau kita tak duduk dalam suasana memberi peringatan, maka kita hilang manfaat dalam hidup. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Orang beriman ni dia perlukan peringatan. Apa yang saya sebut ni bukan tak pernah orang lain sebut. Tuan-tuan pun biasa dengar cerita taubat, cerita kekalkan ketaatan, cerita konsisten dalam ibadah. Semua orang sebut, tapi dia ulang semula sebab apa? Kita manusia. La yusamal insan illa binisian. Kita ni tak nama insan melainkan kerana nisyan. Nisyan ni sifat lupa. Ya, kita memang sering lupa dan sebab tu banyak ayat Quran menyebut tentang fadzakir wa tawasau, pesan-pesan, nasihat-nasihat. Ya. Yang ketiganya kena at-tafaqquh fid din, ya, kena faham agama, artinya kena belajarlah. Ya, maka insya-Allah rasanya dalam bulan depan semua masjid akan terus mengembalikan kuliah-kuliah pengajian. Tuan-tuan datanglah meramaikan, ya, pengajian-pengajian dalam masjid sebab ini keperluan kehidupan, ya. Keperluan, senang bahasa saya, senang, ya, keperluan untuk jadi hamba Allah sepanjang hidup kita di dunia. Jadi siapa yang teringin untuk jadi hamba Allah dan selamat di akhirat, dia kena faham agama. Supaya kita tak cakap benda yang kita tak faham. Banyak hari ni orang yang tak tahu, ya, beramal ibadah tak tahu. Saya selalu bercerita pasal, ya, sebab Imam Al-Ghazali pernah sebut kan, al-amalu bila ilmin jununun, dia kata. Beramal tanpa ilmu ni gila, dia kata. Yelah, orang gila kan dia. Kau tanya kenapa buat macam tu? Aku tahu, aku buat je. Kan? Dia nyanyi kat jalan, dia baring kat jalan. Kenapa dia baring? Dia tak tahu. Kita pun kenapa sujud? Tak tahu. Ya, kenapa rukuk tangan kat situ? Tak tahu. Gila. Tu Imam Ghazali sebut, ya. Jadi kita kena berusaha menjadi orang-orang yang ada ilmu tentang apa yang kita buat dalam agama. Sibukkan diri dengan begitu, insya-Allah kita makin kuat. Ya, kan ada kawan-kawan kita yang kita tengok konsisten baca Quran, puasa sunat, berzikir, ya, amal ibadah lagi, bersedekah lagi, dia boleh konsisten. Kita on off. Sebab apa? Sebab dia ada ilmu dalam dadanya dan ada ingatan yang sangat kuat, kesungguhan, iman. Ya. Jadi begitulah, ya. Dan yang keempatnya kena banyakkan ibadah sunat. Kena tambah, tuan-tuan. Ya, cukup-cukuplah. Dalam kehidupan kita kena plan. Tuan, ya, orang putih kata kalau kita gagal merancang, artinya kita merancang untuk gagal. Kan? Jadi kalau tak ada perancangan langsung untuk baca Al-Quran dalam sehari, memang tak akan baca. Kalau tak ada merancang langsung untuk puasa sunat dalam sebulan, memang tak akan memang tak akan puasa. Kalau tak pernah merancang langsung untuk bersedekah, memang kita tak akan bersedekah. Ya, kedekut gitulah, esok matilah. Masalahnya kita meninggal kita tak tahu. Kalau kita bertangguh, ya, masa kita umur 30 dulu kita kata nanti 40 aku mulalah sedekah. Dah masuk 40 nanti 50 lah aku sembahyang sunat. Masuk 60 nanti aku 70. Begitulah jiwa kita. No, kita tak boleh macam tu. Kita kena buat dengan apa kudrat yang Allah masih beri pada kita, kita buat. Jangan bertangguh. Kalau tuan-tuan nak sembahyang sunat sekarang lah. Bukan nanti dah nak meninggal. Meninggal tak boleh sembahyang sunat dah, sembahyang fardu pun susah. Kalau tuan-tuan nak sedekah, kena plan daripada sekarang. Kalau tuan-tuan nak puasa sunat, sekarang lah maksudnya. Esok dah kena gastrik, kena gaut, ya, kena sakit perut, tak boleh dah. Subhanallah. Ya. Dan yang terakhirnya, ya, di samping semua usaha-usaha yang kita buat ni, jangan lupa yang lebih utama adalah doa pada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi kita kena doa, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Allah dekat, ya. Dan doa tu pun sendiri jadi ibadah, dah ada pahala dah. Jadi banyakkan berdoa. Antaranya doa ini, Allahumma inna na'udzubika minal huri ba'dal kur. Ya Allah, kami mohon berlindung dari Engkau daripada terungkai ikatan iman kami selama mana kami bertaubat kuat dahulu. Ya, jadi Allah bantu kita untuk selesa jadi hamba Allah. Perasan tak? Kita tak selesa kan jadi hamba Allah. Sedangkan kita hamba Allah. Nak semayang malas, sembahyang sunat lagi lah payah. Nak baca Quran payah. Nak dengar kalamullah, Tuhan yang mencipta kita, kita nak baca ayat-ayat dia pun payah. Kita lebih selesa baca novel yang tebalnya. Ya. 2 minggu. Kadang ada 3 hari habis. Bangga pula tu cerita korang. Kena malu tuan-tuan baca novel. Ya, habis dalam 3 hari ni. Tak payah bangga lah, malu korang. Baca Quran tu.
Ya, katam dah jenam dulu. Sampai sekarang tak katam-katam. Nak kena ketam tu. Jadi itulah. Doa banyak-banyak agar Allah sudi membantu kita. Antara doa yang baik yang Nabi pernah sebut adalah Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolong aku ya Allah. Tolong apa? Ala dzikrika, untuk ingat pada Engkau, wa syukrika, syukur pada Engkau, wa husni ibadatik, dan elok ibadah aku pada Engkau. Doa tu selalu kita baca ya. Allahumma a'inni, ya Allah tolong aku, ala dzikrika, untuk ingat pada Engkau, wa syukrika, dan syukur pada Engkau, wa husni ibadatik, dan elok pengabdian, ya, pengibadatan, kehambaan aku kepadamu ya Allah. Moga-moga Allah bantu kita ya untuk kekal dalam taat, konsisten dalam beribadat pada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab kita memang hamba Dia. Kita hamba Dia. Kita bukan hamba dunia, kita bukan hamba duit, bukan hamba kemewahan, bukan harga pangkat darjat, kerakusan dan sebagainya. Wallahu alam. Isyak nak masuk. Semak semayang dengan tenang ya. Susuli dengan amal ibadah yang membuktikan bahawa kita cuba untuk melangkah jadi hamba Allah yang baik. Terima kasih atas ruang ini. Terima kasih juga kepada yang sudi bersama ya. Moga-moga Allah berkati usaha kita semua dan Allah nilai ini sebagai amal ibadah dan ruang menggarap rahmat agar Allah sayang kita dan selesa kita menuju ke jalan-jalan kebaikan dalam kehidupan kita yang sementara ini. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.